Sama rider Aeroy. Hardcore Atil. Sampai bawah ni. Sampai bawah mana-mana, aku ikut je kau. Pulang lagi. Rider! Mana budak-budak yang nak ride pergi mana-mana. Tengah player kalau kawan kata buat lambang buruk. Semua. Menunduk semua. Nice one. Menunduk je dia. Basikal panjang. Okay, on. Tak nampak jalan. Thank you.
ni? Haa. Aku lupa macam mata aku letak atas kepala. Oh ya. Yeah. Mari, mari. Sekejap sikit. Okey, okey. Aku dah dengar dah. Oi, lenguh sangat. Hello. Laka-laka Fendi. Jom. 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 Basah, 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 basah. Berlecak.